Assalamualaikum dan selamat sejahtera kawan-kawan semua. Dan hari ni kita bertemu lagi. Aku nak buat review satu reel yang aku pun dah lama tunggu dah nak beli dia, tapi sebab dia tak masuk. Dan sebelum ni aku tengok dekat YouTube je sebelum ni. Dan bila aku tengok tu aku rasa macam ngam lah nampak reel ni. Tapi waktu tu kita tak tahu lagi lah harga dia berapa kan. Tapi berdasarkan apa yang dia punya teknologi yang aku tengok sebelum-sebelum ni tu, aku rasa macam benda ni macam sempoi lah. Ada kelainan dia daripada reel-reel yang dah ada di pasaran. So dia bawakan satu teknologi yang baru yang membuatkan aku rasa macam teruja sedikit lah. Jadi apabila dia launching dekat Malaysia lah, dia dah dijual dalam pasaran. Jadi harga dia pun aku rasa sangat-sangat affordable lah. Walaupun dia bukannya kategori yang murahan sangat, tapi dia lebih kurang kepada medium punya range, bawah daripada RM500. Jadi aku rasa dia adalah satu reel yang berkemungkinan berbaloi untuk kita pakai. Okey, yang aku nak review kali ni adalah model Hakai DT daripada Okuma. So macam mana dia dapat nama Hakai DT, sekejap lagi kita cerita. Okey, yang pertama sekali aku akan review dia punya spesifikasi pada kita punya reel. Okey, dia punya bearing mempunyai 6+1, iaitu semua yang dia pakai bearing ni adalah stainless steel. Jadi kalau kegunaan untuk saltwater tu memang dibolehkan sangat-sangat lah sebab stainless steel dia corrosion dia agak lambat. Jadi dia punya ketahanan dia tu ada. Jadi dia beri kepada kita 4 HPB. Aku tak pasti dia punya singkatan dia. HPB mungkin high performance bearing lah. So 4 biji high performance bearing, 2 biji NMB bearing, dan juga 1 anti reverse bearing. Ini reel yang aku beli ni adalah ratio 8. Aku pun tak ada banyak sangat ratio 8. Jadi kebetulan memang ada satu je model yang ada dekat Malaysia ni sekarang ni lah, buat masa ni. Aku tak pasti kedai lain mungkin akan ada ratio lain. So yang aku beli adalah ratio 8. Dan dia ada 3 ratio sebenarnya. Dia ada 6, 7, 8. 6, 7, 8 dia akan tengoklah yang mana yang ada. So kalau kata mana yang minat pada low ratio, so boleh tunggulah stok low ratio masuk. Yang aku dapat ni adalah high ratio. Dan dia punya per cranking dia adalah 84 cm. Dan dia punya berat dia agak ringan, 170 gram sahaja. Dan dia punya drag power dia adalah lebih kurang dalam 20 pound ataupun 9 kilo. Dan bagi aku drag sampai 9 kilo ni memang expectation untuk aku agak tinggi lah. Sebab sebelum ni aku ingatkan dia punya drag dia lebih kurang standard macam biasa 5 kilo. So jadi model ni dia bagi 9 kilo, so memang lebih lah, memang dahsyat juga lah kan dia punya power untuk drag dia. Okay, dan dia ada beberapa features yang terbaru lah. Dia ada yang ni adalah Dream Tackles, yang mana kolaborasi lah. So Hakai DT ni maksud kolaborasi antara Okuma dengan Dream Tackles. Dream Tackles ni kalau aku google, dia adalah satu company aftermarket yang buat spool untuk Daiwa, dan dia ada juga buat spool untuk Shimano. Dan dia didatangkan dengan teknologi flight shaft, flight spool, itu katanya light cast, dan juga carbon 40X. Jadi kita tengok dia punya muatan tali. Muatan tali kalau kita ikut kat sini 12 pound bersamaan dengan 100 meter. Jadi okey. Sangat okey jugalah. Dan kalau kita pakai 14 pound boleh pergi 90 meter. So okey lah, daripada jarak kita casting tu 90 meter bagi aku okey sangat. Kita tengok dia punya apa yang dia bagi dalam kotak. So packaging dia agak simple. So just biasa-biasa je packaging dia, tak terlampau lain sangat lah. So bila bagi, yang dia bagi dekat kita adalah macam maintenance punya sheet. So kalau kat sini kita boleh refer lah dekat mana nak letak minyak, dekat mana nak letak macam mana kita nak basuh dia, apa semua. Yang ni adalah dia punya schematic diagram.
Dia schematic diagram ni kalau nak servis ke ataupun ada parts yang rosak hampa nak order, so boleh refer pada schematic diagram ni ya. Okay, itu saja kotak, dalam kotak yang dia bagi. So kotak dia pun simple, warna hitam dan ada macam calak-calak ni sikit. So nampak macam kasar sikit lah. Dia punya design tu nampak macam performance dia dahsyat juga lah. Okay, jom kita tengok dia punya reel. Okay, okay. Ini Okuma Hakai DT. So Hakai DT kalau kita tengok kat situ nampak ada gambar ikan tu. Itu dia adalah satu company, Dream Tackles, yang aku ceritakan tadi lah. Kalau bila pertama kali aku tengok reel ni, dia adalah macam kacuk-kacukkan sikit lah daripada Abu Garcia, daripada Shimano, daripada Daiwa. Kalau aku tengok dekat atas ni, mula-mula nampak macam aku punya Abu Garcia Rozani power shooter kan. Bentuk dia hampir sama. Lepas tu dia punya spool aku nampak lebih kurang sama macam Daiwa Tatula. Lebih kurang sama macam SV spool sebenarnya. Dan daripada tepi ni aku nampak lebih kurang sama macam Shimano Bantam ataupun Shimano Metanium MJL 2020. So lebih kurang hampir sama lah hampir sama. Okay. Dan dia punya reel ni menggunakan magnetic brake. So die brake dia dekat sebelah sini. Dan so kita akan die daripada bawah. So ini bagus jugalah. So macam ayak selalu mercik daripada atas. Jadi bila dia punya rongga dia tu dekat bahagian bawah ni, jadi dia menghalang daripada kita punya reel ataupun braking punya tempat ni dimasuki ayak. Jadi lagi satu, bila lepas kita basuh, so kalau kita drain dia, so ayak senang lah tu untuk turun dekat daripada bahagian kita punya dial kat sini. Okay, kita cerita pasal dia punya apa features yang dia bagi kat kita. Okay, yang pertama sekali, dia punya body adalah daripada magnesium. Okay, bukan senang kita nak dapat real magnesium body dengan harga yang agak berpatutan lah. Kalau kita tengok Metanium MGL 2020 daripada Shimano menggunakan magnesium body, tapi itu adalah full magnesium body. Ini adalah magnesium body pada bahagian dia punya main frame dia, dan tepi kiri kanan ni dia menggunakan graphite lah. Tapi ini pun sudah dikira sebagai dikira sebagai mantap lah bagi aku. Mantap sebab main frame ni penting lah, sebab magnesium ni dia agak keras, so dia punya rigid dia tu untuk kita punya komponen kita tu berfungsi dengan tak ada goyang-goyang lah. Kalau setengah reel tu kalau dia nak murah, dia akan pakai material daripada graphite lah. Oleh kerana aku ni adalah pemancing saltwater, mostly saltwater lah, dan untuk body magnesium ni adalah satu masalah untuk pemancing saltwater. Tapi oleh kerana itu, pasal apa aku beli reel ni adalah reel ni dia telah dilakukan 2 layer treatment lah. Yang mana layer yang dia buat ni pada bahagian main frame dia adalah untuk mengelakkan daripada berlakunya hakisan, kesan daripada kita guna pada saltwater. Jadi reel ni adalah saltwater friendly, so boleh pakai untuk saltwater. Cuma kita kena make sure jangan kita calakkan dia lah. Apabila kita calakkan dia, mungkin dia punya layer dia akan terkeluar, so dia akan makanlah sikit kita punya main body dia. So far aku rasa effort daripada Okuma dengan harga yang macam ni, dan kita dapat lightweight punya body, di samping tu dengan magnesium punya body, jadi aku rasa dia sangat berbaloi lah untuk kita punya main frame. Dan gear yang dia pakai adalah daripada brass gear. So jadi brass gear kita boleh cranking tanpa ragu-ragu. Kalau aluminium gear ni kita kena lebih berjaga-jaga. So bila dia pakai brass gear, aku rasa dia punya durability untuk reel ni ada dekat situ. Kita cerita pasal dia punya Star Drag. Star Drag dia design agak menarik, dan warna dia seolah-olah macam kita guna Daiwa menggunakan Zion Carbon. So dia punya warna dia hampir sama macam Zion Carbon punya lah finishing dia. Jadi dia menggunakan carbon C40X untuk Star Drag dia, dan design dia agak best. Dan clicker ada dekat sini, tapi dekat Sputation tak ada clicker, dan juga dekat die brake tak ada clicker. So die brake dia ada daripada kosong
sampai 10. Dia menggunakan magnetic brake. Bagi aku finishing cantik. Dekat sini ada bukan logo Okuma, tapi adalah bermaksud ini adalah light cast punya logo dekat tepi tu. Dan kalau kita beli ratio 8, dia punya retainer kat sini ni adalah berwarna merah. Kalau warna silver tu dia adalah ratio 6. Kalau warna gold ratio 7. Berbeza sikit lah dengan Daiwa. Okey, spool kalau kita nak access dia hampir sama juga macam mana kita pakai metanium ataupun bantang. So kita kat sini kita just tolak je. Dia tak ada switch untuk kita on off dia. So kita just tolak dia. So kita boleh access directly dekat dia punya spool. So yang tepi ni hampir sama macam metanium MJR 2020. Dia ada o-ring untuk protect daripada ayak masuk dekat pada bahagian kita punya braking. Jadi kat situ ada sedikit seal system dekat reel ni lah. So agak okey lah untuk ketahanan reel ni. Jadi spool dia bila aku tengok memang pertama kali tengok pun dah nampak macam Daiwa Tatula lah. Nampak sama macam Daiwa Tatula yang model SV spool punya. Dan tepi ni yang ni macam Abu Ghasia LX922 Z yang model AE74 tu yang Katsu Taka Imae punya design hampir sama. So dia macam dia kacuk-kacuk masuk macam tu lah So jadilah satu reel daripada Okuma Hakai ni. Dan dia adalah floating spool. Yang lagi satu dia punya features yang baik adalah dia ada line indicator ni. Contoh macam kita spool in tali 8 pound. So kita boleh pilih lah kat tepi ni dekat tepi dia ada start daripada 6 pound, 8, 12, 14 sampai maksimum 65. Jadi kita contoh macam kalau kita dah 2 bulan tak pakai reel kan, so kita terlupa kadang-kadang tu kan berapa pound 8 pound ke 10 pound. Jadi kat sini masa kita spool in 8 pound tu kita just dial pergi dekat 8 pound tu. So nanti dalam setahun kemudian pun kalau kita main nak guna balik reel ni, kita tahulah tali kita pakai tu adalah tali 8 pound. Jadi satu benda yang nampak macam simple tapi sebenarnya sangat berguna lah. Itu antara features yang bagi aku agak menarik. So jom kita timbang dulu dia punya berat. Dia punya berat reel ni dekat kotak 170 gram. Jadi jom kita timbang lah. Okey. Bila timbang 170.7. So okey lah. Maksudnya dia punya spek dekat kotak tu dengan actual tak lari banyak. Dan kita timbang dia punya spool. Sebab bila sebelum ni aku tengok, bila aku baca dekat Google, dia punya spool adalah 9.5 gram bagi aku memang ringan gila lah. Jadi jom kita tengok betul lah. Sebab 9.5 gram tu dia kata bersamaan dengan dia punya bearing sekali. So dekat actual 9.6 gram. Bagi aku dia cukup ringan, sangat mantap. Sebab sekarang ni macam berlumba-lumba pula orang nak keluarkan spool yang ringan. Shimano mengeluarkan MJL spool, Daiwa mengeluarkan SV spool ataupun SV boost. Yang ni juga daripada Dream Taker pun sama juga. Dia mengeluarkan reel yang spool yang sangat ringan dalam 9 gram. Jadi biasanya 9 gram ni aku gunakan untuk permainan BFS lah. Dan sekarang ni medium spool pun dah mempunyai berat spool yang sangat ringan. Jadi 9 gram sangat ringan. Okey, yang aku nak cerita sedikit lah tentang teknologi yang dia bagi pada spool ni. Di spool ni dia menggunakan, dia kat sini tulis flight spool. Flight ni terbang lah maksudnya, maksudnya spool terbang. Spool maksudnya kira kalau boleh terbang tu kira maksudnya dia macam bagi masuk aku dia floating, dia ringan, sebab tu dia boleh terbang, dan dia lancar. Kalau macam tu baru kita boleh considerkan sebagai terbang. Jadi bila flight spool maksudnya dia mempunyai ciri-ciri itulah, ciri-ciri itu. Okey, dan kalau kita pusing kat sebelah sini dia tulis kat situ flight shaft. Okey, flight shaft maksudnya shaft dia juga ringan, lancar, dan juga kukuh lah, sebab yang ni dia pakai stainless steel.
Dan satu teknologi baru yang dia pakai kat sini, yang katanya oleh hukumah dah dipatenkan. Jadi dia menggunakan hollow shaft daripada stainless steel. Selalunya kita pakai, kalau kita tengok reel yang lain, dia orang akan pakai solid shaft lah. Yang ni dia pakai hollow shaft. Dan dekat end of kita punya bar ni, of kita punya shaft ni, dia buat macam mata pen tau. Mata pen. So maksudnya dia ada ball bearing kat ujung ni. Ini sebelum ni aku tak pernah tengok lagi reel yang lain buat macam ni. So katanya dah dipatenkan oleh Okuma. So jadi keluaran ni hanyalah untuk Okuma sahajalah. Jadi kat sini dia buat macam bentuk pen. So kalau kita pegang ni, kita rasa macam dia punya berbola kat ujung ni bergerak-gerak. So bergerak-gerak. Jadi kat sini bagus lah untuk macam meminimumkan lah kita punya touching point di antara kita punya shaft dengan kita punya side cover punya side cover lah dengan kita punya side cover. Sebab kedua-duanya kedua-dua sebelah sini pun sama. Kita boleh rasa lah dia punya ball bearing tu bergerak-gerak. Sebelah sini pun sama juga. Jadi ini salah satu features yang aku rasa macam memang sempoi lah kira kan. Sebab kita tak pernah jumpa lagi dekat reel yang lain. Tapi bila ada dekat Okuma Hakai ni, so kita rasa macam satu impression juga lah. Satu kelainan lah. Di samping dengan design dia yang ala-ala SV punya spool. Jadi dia punya kat sini pun ada ball bearing lagi kat hujung-hujung ni. Jadi kalau nampak macam macam best lah macam best. Dan kayuhan dia bagi aku sangat senyap lah So just masuk tu, just macam tu je. Kayuhan dia sangat senyap sehingga aku tak rasa dia punya gigi-gigi tu tau. Memang tak rasa. Dan dia pun sangat senyap. Masa macam tak pusing pun dia punya spool tu. Jadi dia punya gearing punya cutting bagi aku sangat menarik lah sangat menarik. Sebab bila kita dapat reel ni, kita karau laju pun dia tak akan ada bunyi gap di antara kita punya spool dengan kita punya gear, dengan kita punya pinning gear kan. Jadi kat situ satu yang baik jugalah satu yang baik juga daripada Okuma. Aku kagum juga sebab Okuma ni kalau kita tahu dia punya reel R&D dia di US lah Amerika Syarikat. Jadi tapi walaupun macam tu, dia punya harga dia masih lagi kira consider sebagai harga mampu milik lah. Dan Okuma setakat yang aku pakai ni dia punya reel dia bagi aku kualiti ada. Kualiti memang baik, ketahanan pun ada, dan juga dia harga mampu milik lah. Harga mampu milik kan. Dia tak panjang sangat, agak selesa untuk aku. Aku tak suka handle yang terlampau panjang sebab aku yang 90mm saja, yang mana saiz yang aku paling suka lah. Yang aku suka lah 90mm. Sebab dia tak rasa, bila kita cranking tu kita tak rasa jauh sangat. So kita just main dekat-dekat macam tu je. So okey lah, selesa. Dan dia punya design dia pun memang lah, memang sempoi lah. Sebab dia punya design dia ada lekuk-lekuk kat sini. Lepas tu dia punya bentuk dia pun kan, kalau hampa tengok sendiri depan mata tu, hampa nampak lah dia punya sedap dia tu, mata memandang tu kan. Sedap mata memandang. Dan dia punya design pun hitam je kan. So nampak macam cengeng lah kan, dia punya design. Overall aku tak pernah try lagi. Dan berdasarkan apa yang aku tengok dekat YouTube, kebanyakannya memberi feedback yang agak baik juga lah tentang reel Okuma Hakai ni. Tambah pula dia berkolaborasi dengan Dream Takers. Aku sebelum ni pun tak pernah dengar lagi nama Dream Takers ni. Mungkin spool dia tak popular dekat Malaysia, tapi mungkin popular dekat US lah. Sebab tu Okuma mengambil langkah bekerjasama dengan Dream Taker untuk menghasilkan satu karya lah, iaitu Okuma Hakai, yang mana body gear apa semua daripada Okuma, tapi dia punya spool adalah daripada Dream Takers. Aku rasa mungkin takat itulah aku dan tentang performance apa semua tu, mungkin nanti kita kena buat field test. Kita kena test, kita kena compare, baru kita boleh rasa apa beza dia bila kita pakai reel yang macam ni compare dengan jenama-jenama 3 major brands, Abu Garcia, Shimano dan juga Daiwa. So
Okuma ni memang aku suka. Jenama yang aku sendiri pun pakai rod dia, reel dia, antara yang aku suka jugalah. So tapi apabila dia keluar model Hakai ni, aku terus tanpa melengahkan masa untuk aku berhasrat untuk memiliki dia jugalah satu. Di samping harga dia pun bagi aku masih reasonable price. Kita boleh dapat magnesium punya reel dalam harga yang sangat murah. Kalau kata metanium harga dah ribu-ribu dah. Ini baru tak sampai 500 lagi. Okey, aku rasa setakat itulah kot lah. Kalau hampa ada soalan apa semua, jadi boleh ajukan di ruangan komen tentang performance. Nanti hampa tunggu start. Nanti aku akan buat field test lah. Sebab masa sekarang ni agak sedikit pack lah bagi aku agak bagi pack. Sampai aku nak kena servis reel orang. Aku punya kerjaya tetap lagi. Dan cuaca pula sekarang ni yang agak berangin, macam ribut juga, jadi tak boleh nak buat test yang accurate lah. Sebab bila berangin ni kita akan baling dalam keadaan yang berubah-ubah dia punya rintangan angin dia. Okey, aku rasa itu saja kot daripada aku. Terima kasih banyak-banyak. Yang kalau ada soalan ataupun cadangan ataupun apa-apa sajalah, nak sponsor aku ke, pun boleh lagi cantik. Bolehlah isi kan di ruangan komen kat bawah ni. Okey, terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum.